Okay, dekat office aku ni ada kursus jangka pendek Institut Koperasi Malaysia. Kalau korang ahli koperasi ke ataupun bukan ahli koperasi, korang nak jenguk-jenguk kursus kat sini, korang boleh lah try datang ambil dia punya buku, tengok ada kursus macam mana kursus kita buat Undercoat color silver. Aku akan biarkan 1 jam gosok balik, baru kita spray warna hitam. Cuaca panas. Okay, aku dah siap dah coat. Aku dah gosok dengan kertas pasir 1000. Sekarang aku biar dia kering jap. Boleh cat ni, ingat aku cat color hitam metalik. Kita kilat sikit. Speed past the cops, I said get out the way. I'm smoking that gas and I'm going to the face. It's big Sammy Papa put you in your place. Bow. Chasing a chicken, there's no other way. Bad bitch yellow bone and she got a kick. Grinding like Tony, but bitch I don't skate. I'm smoking the gassy and sipping the walk hard. Fuck 12, I just flew past the cop car. You say you gangster, why you duck at the stop for? Caught him lacking, then he ran like. Okay, ni first layer. Biar kering dulu. Hitam ni metalik udah ada kilat sikit. Pasir kilat sikit. Hitam dah macam apa ke? Aku nak tunjukkan rubber king drag ni yang baru ni. Kita dapat color gold dengan skru hitam. Try tengok sikit. Okay. Dragster. Bow! Walk in the spot and you see I'm flexing. Hop off the porch with the heat like it's Texas. Trying me dangerous cause I keep protection. Hey! Kids Sammy kids. Okay, swingarm ni aku dah siap cat. Tapi sebab hari dah petang, dah pukul 7 dia dah kering ni, tapi bagi aku dia tak cukup kering ni sebab keadaan tak panas sangat. So aku akan biarkan dekat rumah lah sehari. Besok baru kita pergi tengok kita check. So hari ni hari Ahad dah petang. So aku akan biar dia kering 1 hari. Okay. Dia sebenarnya dah kering dah sikit ni, tapi aku tak sure. Aku nak dia betul-betul kering Okay, aku akan biarkan dia sehari. Okay, selepas sehari aku dah biarkan swingarm tu dekat rumah. Jadi aku nak biar dia betul-betul kering baru aku nak ambil. Sekarang jom aku nak tengok keadaan swingarm tu macam mana dia punya cat, dah betul-betul kering ke belum. Dan kalau dah betul-betul kering, kita nak kopek stiker kertas tu, kita nak tukar dia punya plate semualah. Kita nak pasang dekat motor lepas tu kita nak basuh. Kita nak tengok dia punya finishing. Okay, jom. Okay, ni swingarm dia. Kelihatan dah betul-betul kering ni. Kita boleh pasang ni. Aku nak
pasang ni lah, dia punya rubber dengan dia punya plate yang lengki. Kita tengok sini, kita kopik sini. Wah, cantik. Apa? Sekarang kita masukkan plate ni. Packaging dia kau-kau. Ni skru. Skru dia pun titanium Skru dia pun colour titanium. Plate dia. Okey, macam ni. Okey, sebelah dah pasang. Sekarang pasang sebelah pula. Restore. Sekarang cover rantai pula. Cover rantai ni aku rasa memang menyelah ni. Ni penaik dia. Ini arm rubber yang baru bukan model lama punya, yang baru. Dulu kita ikat dulu, baru kita review. Okay, dah set ikat. Masukkan syar belakang ni. One minute, 37 seconds later. Stop you out, then my homies gon' pop ya. Know some hitters that be holding a chopper. Know some crackers take you out for $1. I'm riding dirty in a red color pasta. 40 with the beam, it sings like some opera. Man down, that boy gon' need a doctor. Diamonds blingin', no they don't need a flashlight. Always got it on me, fuck it's a fist fight. Flooded it, you don't know what my wrist like. Chasing cheese from the morning to midnight. My stop say with me, yeah, they carry a big pipe. Dripping hard, I don't flex for the gram lights. Fucked on shorty only because the head right. Kicked the out and told the head for the headlights. Let's go! Speed past the cops, I said get out the way. I'm smoking that gas in the blunt to the face. It's 3,000 whoop-whoos later. Sekarang boleh pasang.
Apa? Kalau kilatnya 15. Tidak, tak apa, tak payah kilat biasa. Big Sammy Papa put you in your place. Bow. Chasing a chicken is no other way. Bad bitch yellow bone and she got a kid. Grinding like Tony, but bitch I don't skate. Speed past the cops, I said get out the way. I'm smoking that gas in a blunt to the face. It's Big Sammy Papa put you in your place. Bow. Chasing a chicken is no other way. Bad bitch yellow bone and she got a cake. Grinding like Tony, but bitch I don't skate. Best kan? Kalau kena hujan, Air terlekat. air tak dekat ah. Nanti. Dia buat testimoni pula. Semua kilat lagi. Semua kilat. Kalau nak pori sini hilang. Kalau semua hilang. Okey, kilat. Ha? Kalau mau. Tak apalah. Lagi ni foto-foto semua hilang. Kalau buat poli sini bukan sini. Gelap sikit lah. Lap. Ini salam. Ini boleh bang. Tu dah siap basuh. Sekarang aku nak view tunjuk korang. Okey, dah view sisi kanan. Tu swingarm, kita dah spray kali hitam. Ni dah malam gelap sikit. Ni pada belakang plate. Tengok dia punya kuning tu, warna emas. Silauan dia nampak. Swingarm dah kiri. Cover mono tu yang kita tukar ni. Aku ambil yang tepi dia bukan tajam ni, dia ada shape sikit. Kalau yang petak tu dia lagi tajam, bahaya. Ni rubber king drag dah pasang. Yang version barunya, yang macam lama dia berlubang ni penuh. Review pada tepi. Mantul Pak Kop. Depan. Okay, lupa ni FI ni tengah gambar. Okay, itu saja aku nak share untuk episod kali ni. So korang stay tune. Aku nak pergi repair aku punya valve guide tu Aku ingat aku nak hantar dekat MMA Rawang ataupun ARC tempat apa tu, tempat show bawa motor tu. Tak pun nasty. Kita nak tukar sebab aku dah tanya dah, kalau upah dia pasang tukar dah RM50 je. Okay, ciao.